untuk makluman Dewan, kalau diizinkan oleh pihak kerajaan, saya suka apa tu, menceritakan sedikit detik hubungan G2G antara kerajaan Kelantan dengan kerajaan pusat, kerana ia berkait rapat dengan portfolio yang saya pegang, iaitu pada 29 bulan 11 2013, satu lawatan kunjung hormat telah diadakan oleh kerajaan yang diketuai oleh Yang Amat Berhormat Datuk Menteri Besar, Ustaz Datuk Menteri Besar, dan Setiausaha, Datuk Setiausaha Kerajaan, dan ada 5 isu yang dibincangkan yang telah dikemukakan, iaitu yang pertamanya dalam lawatan pertama ini, pengagihan royalti petroleum. Pengagihan royalti petroleum, yang ini bertulis, bukan pergi cakap itu saja, tapi bertulis dengan surat rasmi. Yang keduanya, migrasi air Kelantan. Yang ketiganya, lebuh raya KB Kuala Kerai. Yang keempat, cadangan pembinaan jambatan kampung Cina, Prekban, anggaran kos lebih kurang 200 juta. Cadangan jambatan pembinaan jambatan kampung Cina, Prekban ini penting kerana nak menyuraikan trafik di Kota Baru itu sendiri. Kalau dia boleh ambil trafik berhampiran dengan Prekban, kampung Cina, maka kita boleh menyuraikan trafik di Kota Baru. Dan juga yang kelimanya, tajuk yang dibincangi ialah menaik taraf lapangan terbang Sultan Ismail Petra, anggaran kos lebih kurang pada ketika itu dalam 300 juta. Antara 5 subjek yang kita bincang ini, antara G2G, government to government, 3 telah berhasil, iaitu migrasi air Kelantan, lebuh raya KB Kuala Kerai, 3 menaik taraf lapangan terbang Sultan Ismail Petra yang telah diluluskan dengan peruntukan ditambah kepada 550 juta. Migrasi air Kelantan, pengagihan royalty petroleum ni, baru ni kita ada menerima taklimat daripada Tok Bali Supply Base, TBSB. Pontesi pengkalan bekalan Tok Bali. Dia tunjuk yang jelas peta tu, daripada Tok Bali pergi ke telaga A18, telaga minyak ni, jaraknya ialah 140 kilometer. Diukur daripada A18 pergi ke Songkla 227 kilometer. Maknanya dekat-dekat, tidak dua kali ganda, dekat-dekat sekali ganda. Pergi ke Kemaman 360 kilometer. Ini sekali ganda tingkah. Maknanya kalau kita potensi Tok Bali Supply Base ini cukup besar. Cukup besar bagi kita, maka kita akan membangun Tok Bali Supply Base. Yang saya nak sebutkan di sini ialah pengagihan royalti petroleum merupakan satu subjek yang kita bawa dalam pertemuan antara kerajaan Kelantan dengan kerajaan pusat. Maka saya nak minta lah supaya wakil kerajaan pusat, khususnya Ailanas, semak balik apa yang kita bincang, surat yang kita bawa, secara serius kalau kita nak bantu rakyat Kelantan yang terdiri daripada 95% Melayu, maka inilah. Sekiranya kita dapat pengagihan royalti petroleum ni, jalan raya daripada Kota Baru, Guang Musang kita buatlah, tak payah kita minta dengan federal. Jambatan kampung Cina tu kita buatlah, cuma kita serahkan kepada kerajaan pusat jambatan tumpat, jambatan tu apa tu, jambatan Pangkalan Kubur, Takbai, dan juga jambatan kedua Sungai Golok, ratapannya Sungai Golok. Jambatan Takbai adalah lebih penting kerana dia akan membuka laluan kepada jalan pesisiran daripada Kelantan, Terengganu sehinggalah kepada Johor, Singapura. Dan daripada Takbai, dia akan membuka laluan kepada Thailand, Vietnam dan juga Southern China, China sendiri, dan ini merupakan jalan dipanggil Asian Highway bagi kita. Maka saya mohon sangat-sangat supaya dapat diberi perhatian oleh pihak kerajaan pusat yang wakilnya ialah Tok Adun Ailanas.